Di Perak, jumlah penduduk dipindahkan ke PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Abdul Rahman Talib Changkat Jong terus mencatatkan peningkatan. Setakat 7 malam tadi, 91 orang daripada 23 buah keluarga ditempatkan di PPS berkenaan. Kita langsung ke sana bersama Nur Ain Abu Bakar untuk perinciannya. Silakan. Baik, terima kasih. Kalau pada sebelah siang tadi saya berada di Kampung Batu 9 Cakap Jong dan ketika ini saya berada di pusat pemindahan sementara Sekolah Menengah Kebangsaan Abdul Rahman Talib di Cangkat Jong Teluk Intan ini untuk yang menempatkan mangsa pemindahan banjir di sekitar kawasan Teluk Intan ini. Dan untuk makluman juga, proses pemindahan mangsa masih lagi diteruskan, berikutan masih terdapat peningkatan paras air di sekitar kediaman penduduk. Jadi tanpa membuang masa bagi memperincikan dengan lebih lanjut berkenaan dengan perkembangan semasa banjir di daerah Hilir Perak ketika ini, bersama dengan saya ketika ini pegawai daerah Hilir Perak iaitu Tuan Saidi Syahari. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum. Tuan, boleh Tuan perincikan setakat ini bagaimana dari segi perkembangan semasa banjir di daerah Hilir Perak ketika ini? Memandangkan hujan masih lagi turun dan dijangka hujan lebat berterusan sehingga 21 hari bulan ini, kita jangkakan paras air akan semakin meningkat. Dan dijangka jumlah penduduk yang akan dipindahkan juga pun dijangka akan meningkatlah. Tapi setakat hari ini kita hanya buka satu pusat pemindahan sementara lah. Kan, jika ada peningkatan, insyaAllah kita akan terpaksa buka lagi lah di tempat yang lain lah. Sehingga petang ni seramai 22 keluarga telah dipindahkan, iaitu melibatkan 87 orang dewasa dan kanak-kanak lah, bagi 3 buah kampung yang terlibat, itu di Batu 8, Batu 9 dan Kampung Lorong Kedah, daerah Hilir Perak lah, yang telah dipindahkan. Tuan, memandangkan kita masih lagi berada dalam pandemik, dari segi SOP kemasukan mangsa yang terjejas ke pusat pemindahan sementara ini bagaimana? Kemasukan akan dipantau oleh Pejabat Kesihatan Daerah Hilir Perak. Pejabat Kesihatan Daerah Hilir Perak akan mengambil langkah-langkah termasuk menjalankan ujian RTK bagi mengesan jika ada sebarang kes positif, maka masa-masa akan diasingkanlah. Kita akan ditempatkan di tempat yang lainlah dan tidak dicampurkan di sinilah, tidak akan ditempatkan di sini. Tuan, kita tahu sekarang ini pun di kawasan daerah Hilir Perak ini juga ada kawasan PKPD. Bagaimana daripada pengurusan penduduk di kawasan PKPD ini? Bagi kawasan PKPD, pihak polis dan tentera mengawal lah, dia orang tak dapat keluar dari kawasan tersebut. Setakat ini berjalan dengan lancar lah. Kita juga salurkan bantuan-bantuan lah, dan juga daripada NGO dan juga dari ADUN yang terlibat lah, juga ada menyalurkan bantuan lah, makanan pada hari ini. Difahamkan kawasan tersebut juga ada terjejas, ada kena sedikit kenaikan air. Paras air, saya dimaklumkan telah ada jalan lah yang telah dinaiki lah. Tapi tidak, masih belum lagi melibatkan rumah penduduk yang terlibat lah. Hanya jalan lah. Dan baru sekarang ni jalan semua masih boleh dilalui lah, dan tidak ada sebarang masalah lah untuk kita salurkan bantuan. Akhir sekali Tuan, mungkin nasihat kepada para penduduk yang masih lagi enggan untuk berpindah? Bagi penduduk yang masih belum berpindah, sebab dijangka hujan akan berterusan, jadi kita jangka air akan juga akan semakin naiklah. Jadi bagi mana penduduk yang menyedarilah, kita harap lebih prihatinlah jika terdapat peningkatan aras air di kawasan masing-masing. Kita sarankan untuk segera berpindahlah ke PPS, dan jika memerlukan bantuan untuk berpindah, kita akan gerakkan logistik lah, APM dan agensi lain untuk memindahkan penduduk lah, termasuk dengan bantuan anggota bomba lah, bagi memindahkan penduduk ke kawasan PPS.
kasih tuan. Jadi saya kira setakat itu dulu, langsung dari Pusat Pemindahan Sementara Sekolah Menengah Kebangsaan Abdul Rahman Talib ini, kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Ainun.